jadi bagi aigi inau si inau juga apa golpa juga apa ini mak hajar anak betul kerja nang nasana anak betul nasana hijab se kuang mengai tu lah bagi oh ina je kuang je si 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 lah kakak mengai tu lah si ni oh ina tengok si cepat cepat dah kena mengai tu lah tetra asyik asyik mengai tu je si dah sini kau sini mengai tu kau okay mai si kai MRI kalau betul lagi layar kari hai MRI tu no me layar aduh sciatica di orang no me di orang Soi itu nasi seru kerja di bela lagi ni, aduh udara ni kan dia ayeh kok. Saya ko, apa dah? Dengan ni si mama, yang si कई दोबले एक्सीडेंट दोबले ब्रा दूसरे दोबले ब्रा हर ये तो चलनी चाहिए हाँ है कोई नहीं तो दो माह ये जो है उधर ओ कोई कंजर नहीं है काम उधर को काम ब्रेक लाओ लेकिन एक्सीडेंट तो उपरा नांथू उपरा नतेगना खाऊ थांग तो एक्सीडेंट मौत हो रही थी लोग खूब उधर कई कुंतल ही को हाथी का कच्चम जैसे जेंगन मौत ही लेकिन मचाने मचाने कुंतल ही को ऐसे हाथी का दूसरा जो नशीली था ये नहीं कुएं में कई बार उधर जाने मौत ही को कच्चम तो पान ले मी छूल मी लला हम लोग मी नुस्खेता आयो किन्हन लो Jadi saya ini tu tu cuma cuma nak ibu ya tu ayam anak normal boleh mungkin kita tu cuma sini. Nanti. Nanti. Saya tu kira tu kita buat kerja kan kau. Kita mana ni ya? Kita di sini kita di sini kita di sini kita di sini. Hmm, jadi nak hebat sahaja tu panahan lah. Tu ada ke siapa tu? Aku mahu tu kau tahu. Kau macam ni kumpul min. Nui ipi kita kita pergi, ipi kita bawa pergi. Ia itu malah dong tam lo, ia itu malah dong kim lo. Wow. Hello, hello, hello. Yeah. Yeah. Anna bawa num bawa ke waktu ni kumpul tak hebo, na lo lo ke lo. Amat setu makan boleh tu ayam sumpah ayam ke mohon lah tu ayam ni pemimpin mana alasan he na. Inui siwan dah na, setu mana cakap tu ayam pelai juga thang leh leh ke lo pelai nuk numai hokin mana. Sumpah ayam setu mohon lah, tu ayam hokin kita. He na, itu ke itu tu itu ke boleh pipi tu. Normal. Normal tak lepas. Normal normal. Alor alor kita hantar berita, kita hormat nanti kita hantar berita. Kita macam. Kali dah wujud. Makan sopir sopir. Okay. Kontrol di tu. Baik. Hmm.
ก็ได้ก็ได้อายุก็ได้ก็ได้ดีนะอายุเยอะอายุ close
Okay, I now see who the Yasle, Maggie. Ah,
ไปเซ็นเดกนี่นอนทาบ่ไกลๆจัดพันหน่อยแต่ว่านะตราพวกเราอยู่ตะกี้อ่าอยู่พวกเราบ่เลยอยู่ว่าโอเคนั่นล่ะให้นี่ก็เลยอย่าให้เบี้ยให้นี่ต้องว่าให้นี่เด้อว่าว่าจะได้เด้อโอเคมาอยู่พวกเราตะกี้ความหนาบ่ของคนจะมาจะบ่ได้ครับ